Soalan jawab lisan seterusnya. Papar. Saya jemput Papar. Soalan tambahan yang ketiga sila pokok sana. Baik. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih. Sahabat saya, Malam Menteri. Sebelum ini yang kementerian ada menyebut bahawa akan bawa ayam daripada luar negara untuk masuk. Mula kata nak daripada China, Thailand, tak boleh kata mahal. Macam harga lebih kurang di Malaysia. Kemudian kata nak bawa ayam daripada Brazil. Sampai sekarang saya pun tak nampak rupa bentuk ayam Brazil itu macam mana. Pungkuk dia tungging lagu mana agak kita pun tak tahu. Jangan nanti balik abang kata nak orang masuk daripada Rusia ataupun Ukraine lah. Jadi saya nak minta penjelasan. Berapa banyak dah ayam Brazil tu? Kalau betul kata dah nak bawa daripada Brazil tu, dah berapa banyak telah masuk ke dalam negara kita? Dan berapa banyak ayam daripada Brazil, kos bawa masuk ayam Brazil itu dengan kos subsidi yang dibantu kepada penternak tempatan? Karena ini sangat penting untuk kita lihat bahawa bagi saya ialah kepentingan keutamaan kita ialah membantu penternak tempatan. Kalau kita bawa ayam daripada luar negara, ini bermakna bahawa kita lebih banyak membantu penternak luar negara daripada Brazil. Jadi kita kena selesai secepat mungkin masalah yang dihadapi oleh penternak dalam negara kita, barulah ada win-win situation antara penternak dengan pengguna. Terima kasih. Bagus senang. Sila, Menteri. Satu minit. Terima kasih. Terima kasih sahabat saya daripada Pokok Senang. Sebenarnya setakat saya dimaklumkan sebab ini di bawah mafi. Saya diperlukan ayam import diberi kepada pengimport-pengimport ini dan difahamkan daripada Thailand saja. Tak sampai ke Brazil lagi setakat ini. Dan oleh kerana ya kita memang kata pokok sebenarnya kita nak menjaga peternak. Tapi kita sebagai pihak kerajaan nak jaga peternak dan nak menjaga juga peniaga dan juga rakyat supaya balance. Jadi apa yang berlaku saya diperhatikan setakat ini MAFI dimaklumkan kepada kita telah mengeluarkan sebanyak 29 permit import ayam kepada pengimport-pengimport termasuk juga kepada hypermarket untuk membawa ayam ini. Dan cuma kekangan yang dimaklumkan kepada kita ialah kerana harga di luar pun juga agak mahal. Jadi ini menyebabkan masalah untuk nak bawa masuk ke sini. Dan saya dapatkan setakat ini dah baru masuk dalam 2 atau 3 kontena untuk permulaan. Terima kasih, Datuk. Terima kasih, Menteri.